Nai masalah tu, nama jauh muzik ada, cuman bahu tu. Aduh muih sama. Muih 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 muih. Aduh muih sama. Muih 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 muih. Nai masalah tu, nama jauh muzik ada, cuman bahu tu. Aduh, muih sama. Muih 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 muih. Aduh, muih sama. Muih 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 muih. Nai masalah tu, nama jauh muzik ada, cuman bahu tu. Aduh, muih sama. Muih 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 muih. Aduh, muih sama. Muih sama. Muih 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 muih. Nai masalah tu, nama jauh muzik ada, cuman bahu tu. Aduh, muih sama. Muih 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 muih. Aduh, muih sama. Muih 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 muih. Aduh, muih sama. Muih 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 muih. Nai masalah tu, nama jauh muzik ada, cuman bahu tu. Aduh, muih sama. Muih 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 muih. Aduh, muih sama. Muih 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 muih. Aduh, muih sama. Muih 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 muih. Nai masalah tu, nama jauh muzik ada, cuman bahu tu. Aduh, muih sama. Muih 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 muih. Aduh, muih sama. Muih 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 muih. Aduh, muih sama. Muih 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 muih. Nai masalah tu, nama jauh muzik ada, cuman bahu tu. Aduh, muih sama. Muih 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 muih. Aduh, muih sama. Muih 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 muih. Aduh, muih sama. Muih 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 muih. Nai masalah tu, nama jauh muzik ada, cuman bahu tu. Aduh, muih sama. Muih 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 muih. Aduh, muih sama. Muih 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 muih. Aduh, muih sama. Muih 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 muih. Nai masalah tu, nama jauh muzik ada, cuman bahu tu. Aduh, muih sama. Muih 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 muih. Aduh, muih sama. Muih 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 muih. Aduh, muih sama. Muih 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 muih. Nai masalah tu, nama jauh muzik ada, cuman bahu tu. Aduh, muih sama. Muih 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 muih. Aduh, muih sama. Muih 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 muih. Aduh, muih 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 muih.